Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera saudara bersua kita sekali lagi dalam rancangan khas forum pendidikan moral pada pagi ini dan seperti mana minggu lepas kita masih lagi memperkatakan topik yang sama pada minggu ini Iaitu menangani masalah salah laku di, uh, di sekolah bahagian yang kedua Dan uh, kita uh, terima kasih kepada tiga orang panel kita yang telah studi bersama kita pada minggu ini Di sebelah kiri saya ialah Dr. Amir bin Saleh Ketua Penolong Pengarah Unit Penyelidikan Bahagian Penyelidikan dan Dasar Penyelidikan Kementerian Pendidikan Malaysia Selamat datang ke studio Dr. Amir Terima kasih Di sebelah kiri ialah Profesor Madya Dr. Rozumah binti Barudin, Timbalan Dekan Fakulti Ekologi manusia Universiti Putra Malaysia. Selamat datang ke Studio Prof. Dan di hujung sana ialah Encik Siva Subramaniam, Setiausaha Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan, KPPK. Selamat datang ke studio Cik Siva. Dan uh, bersama-sama kita juga di studio terdapat uh, 10 uh, orang guru dan juga para pelajar dari sekitar uh, wilayah Lembah Lumpur yang telah akan yang akan terus serta bersama kita berinteraksi, memberikan pandangan dan juga soalan kepada panel kita. Baiklah, tanpa melengahkan masa, kita terus saja kepada perbincangan kita pada pagi ini. Ingin saya ajukan dahulu kepada uh, Dr. Amir. Dari segi pelaksanaan pengurusan disiplin di sekolah berdasarkan kepada kajian dan juga pendidikan yang dilakukan, setakat ini bagaimanakah pemantauan yang dilakukan di peringkat sekolah dalam menangani masalah salah laku di sekolah ini? Silakan. Terima kasih Tuan Pengurusi. Tentang pengurusan disiplin di sekolah-sekolah. Mm -hmm. Kementerian Pendidikan uh, mempunyai ataupun mengedarkan ke sekolah-sekolah surat-surat siaran, pekeliling-pekeliling dan juga panduan tentang pengurusan disiplin dari masa ke masa. Dan semua panduan, semua arahan tadi dibuat bagi menentukan wujudnya disiplin di kalangan pelajar dan untuk mengurangkan berlakunya perbuatan-perbuatan salah laku ataupun pelanggaran disiplin di sekolah-sekolah. Bila kita katakan pengurusan disiplin, dia bermula daripada atas, mm -hmm. banyak daripada Kementerian Pendidikan di bahagian sekolah-sekolah. Mereka ada satu uh, unit yang kita Uh, kenali sebagai unit pengurusan ataupun unit hal ehwal pelajar. Kemudian di peringkat Jabatan Pendidikan Negeri, mereka juga mempunyai sektor ataupun unit khas untuk pelajar-pelajar. Kemudian daerah, selepas itu yang paling penting ialah di sekolah. Umumnya di sekolah ia diketuai oleh guru besar ataupun pengetua dan orang yang sangat penting pada saya di sekolah ialah guru penolong kanan mm -hmm. hal ehwal pelajar di sebuah sekolah itu, dan mereka lah bersama-sama dengan guru-guru lain mm -hmm. secara bersama akan menentukan mm -hmm. wujudnya disiplin di kalangan pelajar mm -hmm. dan sekolah itu dapat di Wujudkan satu keadaan yang kondusif uh -huh. untuk pengajaran, pembelajaran uh -huh. dan juga pelaksanaan aktiviti-aktiviti co-curriculum -aktiviti uh -huh. di sekolah tersebut. Uh -huh. Sekarang kita pergi pada soalan, uh -huh. adakah pengurusan tadi berkesan uh -huh. atau sebaliknya? Uh -huh. Di sini kita perlu lihat uh -huh. perkataan keberkesanan itu sendiri. Uh -huh. kalau sesuatu itu berkesan? Dia dapat digunakan, uh -huh. dapat dimanfaatkan bagi mencapai sesuatu objektif. Uh -huh. Dan dalam konteks ini ialah untuk melahirkan satu persekitaran yang kondusif uh -huh. dengan pelajar-pelajar yang berdisiplin. Yeah. Kalau kita katakan ia tidak berkesan, berarti masalah disiplin di seluruh negara, di semua sekolah uh -huh. adalah terlalu teruk, terlalu uh, hebat dan tak membolehkan proses pengajaran pembelajaran yang saya katakan tadi. Dan kalau kita lihat di situ, jawapannya secara menyeluruh tentu tidak. Sebab sekolah masih boleh beroperasi. Dan dalam hal ini pula, saya ingin sambung Tuan Pengusi dan Tuan-Tuan, kenapa wujud kumpulan pelajar yang masih ataupun yang berterusan dan ada pula dakwaan yang mengatakan bilangannya bertambah melakukan salah laku dari masa ke masa yang ini kita tidak dapat nafikan maknanya di sini kalau kita lihat dari segi bilangan dan kekerapan salah laku uh -huh. kita dapati bahawa pengurusan itu berkesan bagi majoriti pelajar uh -huh. dan kita tak dapat nafikan uh -huh. ia tidak berkesan bagi pelajar-pelajar yang Uh, melakukan salah laku tadi uh -huh. mengapa di sini seolah-olah wujud satu kawasan kelam uh -huh. ataupun area of darkness di kalangan ataupun dalam sekitar sekolah itu sendiri uh -huh. jadi ini adalah tanggungjawab kita terutama mungkin uh, Prof uh, untuk menjalankan kajian uh -huh. mengapa wujud uh -huh. mengapa dia tidak berkesan uh -huh. mengapa bertambah ramai pelajar yang terlibat dalam Salah laku tadi hmm, Kalau kita lihat dari segi pendekatan yang sesuai digunakan Prof Dari segi masyarakat kita di Malaysia Khususnya uh, Budaya kita memupuk semangat kejiranan Memupuk semangat perpaduan Dan di sini uh, Setidak-tidaknya akan dapat membantu uh, Memberikan semangat Khususnya kepada ibu bapa Uh, memberikan pendekatan yang sesuai kepada anak-anak mereka agar seperti mana yang Cik Siva katakan pada minggu lepas, pendekatan ini perlu dilihat daripada rumah, daripada badan-badan keagamaan dan juga masyarakat keseluruhannya. Jadi apakah yang perlu kita lakukan untuk mengatasi atau menangani masalah salah laku di sekolah ini? Silakan Prof. Uh, Tuan Musi dan uh, uh, saudara-saudari, saya nampak ya uh -huh. uh, untuk uh, uh, melaksanakan satu sistem disiplin yang berkesan memang melibatkan pelbagai peringkat lah memang saya setuju ia harus bermula dari rumah uh, uh -huh. ibu bapa uh, harus memulakan mendisiplin anak seperti mana definisi disiplin tulah uh -huh. ya di peringkat awal lagi disiplin saya ingin uh, ingatkan lagi kita ya bahawa dia bermaksud uh, mengajar tadi melatih uh -huh. mendidik uh, jadi kalau di peringkat awal sudah dah anak-anak uh, kita ya sebelum mereka ke sekolah sudah mendapat input Uh, uh -huh. yang bagus uh, maknanya sudah diajar aturan hidup uh, cara berinteraksi dalam uh, semua uh, peringkat masyarakat dengan uh, cara tata cara yang diterima masyarakat baik masyarakat di luar atau dalam sekolah Maka saya percaya uh, mereka akan sampai ke sekolah nanti dengan uh, berbekalkan ilmu dan kemahiran uh, uh, mem, uh, hmm. melaksanakan disiplin seperti yang kita harapkan ya. Yeah. Jadi uh, di peringkat rumah memang uh, di peringkat awal memang ibu bapa uh, Kiranya kita boleh katakan hmm. boleh katakan lah ya like. 80% daripada uh, tanggungjawab itu dari peringkat awal memang jatuh pada ibu bapa. Mm -hmm. Dia tak boleh uh, mengharapkan pihak lain. Kata yeah. sebab saya bekerja, saya uh, terpaksa hantar anak ke sana ke sini, dari mana ada masa untuk melatih mm -hmm. uh, mendidik mereka dengan sempurna. Saya rasa uh, atas alasan-alasan uh, itu tidak boleh diterima ya mm -hmm. kalau ibu bapa menghayati berdemena tugas dan tanggungjawab sebagai ibu bapa mm -hmm. jadi peringkat awal itu kalau di sekolah tadi Dr. Amir menyebut persekitaran kondusif mm -hmm. di peringkat rumah harus seharusnya persekitaran itu juga mendidik pelajar membekalkan dia dengan ilmu pengetahuan untuk dibawa ke persekitaran lain yeah. mm -hmm. saya uh, ingin menyebut di sini di peringkat awal dia ke persekitaran-persekitaran yang pelbagailah mm -hmm. dari kecil dia di Suhan mm -hmm. di tadika kemudian naik ke sekolah rendah sekolah menengah. Jadi mereka memerlukan panduan dan bimbingan dan mm -hmm. tanggungjawab kita ya dari bermula dari rumah kemudian ke uh, orang dewasa di luar uh, rumah di mana anak-anak itu berada mm -hmm. harus menunjukkan panduan dan uh, cara bagaimana berada beradab um, untuk uh, menjadi ahli masyarakat yang berjaya. Mm -hmm. Jadi saya memang setuju kalau kita kata semua pihak mm -hmm. uh, perlu um, melaksanakan tugas uh, disiplin ini. Mm -hmm. Saya ingin sebut tuan Musi perkataan yeah. disiplin ini dia berbeza di segi uh, hukuman. Mm -hmm. uh, yang saya ada sebut uh, dalam siri yang lalu kita ada pihak yang salah interpretasi ya. Mm -hmm. uh, disiplin bila sebut je disiplin uh, even uh, orang yang guru disiplin maafkan saya kalau saya cakap macam itu ya. Mm -hmm. uh, di, ditafsirkan seperti orang yang menghukum. Yeah. Uh, jadi perkataan itu disiplin maknanya hukuman. Mm -hmm. Jadi ibu bapa tidak suka ya kalau memikirkan Anak, anak dia di antara sekolah a di diletakkan di bawah satu sistem hukuman mm -hmm. yang yang boleh me mm -hmm. dirasakan mengancam keselamatan anak-anak mm -hmm. ya jadi kalau kalau dari segi pelaksanaan kalau saya boleh tambah mm -hmm. sedikit etamusi di segi pelaksanaan pengurusan di di peringkat sekolah ya mm -hmm. saya saya pandang memang majoriti dia aa, berkesan ya kepada majoriti pelajar dan aa, warga sekolah mm -hmm. Uh, cuma kita risau segelintir tu tadi menjadi barah ya yeah. uh, jadi parah eh dan membawa kepada uh, berjangkit kepada yang majoriti. Mm -hmm. uh, jadi kita harus uh, sekarang ini uh, mengambilnya secara serius masalah mm. itu supaya dia tidak menjadi wabak ya yeah. uh, jadi saya rasa Uh, guru disiplin di, dibebankan dengan tugas itu melihat mm -hmm. kepada mereka yang salah laku yeah. jadi bagaimana yang majoriti tadi yang tidak bersalah laku, mm -hmm. kalau uh, perkataan disiplin dan konsep disiplin itu digunakan dengan betul mm -hmm. guru disiplin harus juga melihat yang ramai itu yeah. dan bukan sahaja melihat kepada yang segelintir pelajar yang memang di label, mm -hmm. ini pelajar nakal, jahat dan sebagainya, yeah. sampaikan saya pernah berinteraksi dengan pelajar-pelajar mm -hmm. tanya pandangan mereka Uh, kita ada penonton kita sebagai seorang guru disiplin ya eh? mm -hmm. yang yang pandangan mereka terhadap uh, guru disiplin mm -hmm. mereka tak suka guru disiplin yeah. sebab guru disiplin garang jadi simbol yang dibawa mm -hmm. oleh guru disiplin ini simbol yang tidak menarik pelajar mm -hmm. untuk ke arah tingkah laku yang kita ingini. Mm -hmm. uh, jadi bila you melakukan kesalahan antara yeah. guru disiplin antara kaunseling mm -hmm. bagi saya Uh, itu yang yang mencemarkan uh, tadi mm -hmm. wader berkesan atau tidak sama ada berkesan atau tidak mm -hmm. uh, pelaksanaan pengurusan disiplin di sekolah mm -hmm. satu yang mungkin saya nak sebut juga yeah. <laughs> Sorry, <laughs> saya saya nampak mm -hmm. uh, guru disiplin kesal, betulkan saya doktor mi kalau saya mm -hmm. salah ya uh, diwujudkan di sekolah atas inisiatif sekolah mm -hmm. uh, bukan satu jawatan aksud uh, betul kan saya doktor tahu kalau hmm. saya salah ya hmm. yang di, dilantik khas macam guru kaunseling yeah. that that is a itu yang uh, jawatan yang memang khas dia ada alarm dia dan kadang-kadang atau kebanyakan masa guru kaunseling tidak mengajar hmm. ya yeah? tetapi guru disiplin dia guru biasa yang dilantik oleh pihak sekolah hmm. menangani isu yang sangat saya rasa penting yeah. sekolah mensosialisasikan pelajar untuk uh, membentuk di pelajar that hmm. is disiplinlah maksud yang saya yeah. Pernah kongsi kena bersama hmm. dalam siaran lepas. Iya, yeah, nampaknya <laughs> kita tidak adil untuk mengatakan guru disiplin itu sebagai guru yang uh, begitu hanya mementingkan hukuman dan sebenarnya kita kena tukar perkataan disiplin itu right. kepada guru yang mengajar, mendidik dan juga memberikan pendidikan sempurna kepada para pelajar. Right. Kita labelkan dalam bentuk yang lain agaknya. Positif. Baiklah, <laughs> satu lagi persoalan yang uh, biasa dilakukan ataupun diperkatakan <coughs> oleh masyarakat kita Encik Siva ialah dari segi pendekatan yang digunakan oleh ibu bapa khususnya dahulu dan sekarang. Kita lihat okay. uh, Ibu apa lebih uh, tertumpu kepada mendidik anak-anak mereka seperti mana mereka dididik dahulu sedangkan hari ini dalam dunia globalisasi yang begitu mencabar perlukan pendidikan yang sistematik pendidikan yang lain daripada yang lain iaitu melalui pendekatan uh, psikologi psikologi di segi uh, penekanannya di sini jadi bagaimana cik Sibam ni tukar Ya sebenarnya dulu lain sekarang lain dan yeah. nah, kita lihat uh, betul lah sama ada anak kita sendiri ke anak murid kita mmh uh -huh cara kita nak kendalikan mereka tu adalah jauh berbeza. Yeah. Dan uh, kita lihat bahawa hari ini murid-murid di Malaysia kita 5 juta. Kita ada penduduk apa ni kita ada murid-murid di sekolah kan. Mm. Kita perlu lihat bahawa mereka ni kadang-kadang mereka ni betul lah. bukan mm. guru yang sentiasa betul. Mm -hmm. Kadang-kadang bukan guru besar yang sentiasa betul. Yeah. Kerana uh, kita lihat mereka ada problem dia sendirilah. Mm -hmm. uh, mungkin uh, Mak dia kerja di Singapura, mm -hmm. uh, ayah dia kerja di Johor Bahru, mm -hmm. dan dia tinggal di kampung di Kemunting, mm -hmm. dan uh, mungkin dia kena jaga adik dia. Mm -hmm. uh, itu masalah dia. Mm -hmm. uh, kita tak faham. Kita boleh adakan institusi, kita boleh adakan peraturan, mm -hmm. tapi peraturan itu harus menyesuaikan diri kita mm -hmm. kepada pelanggan kita. Yeah. Pelanggan kita itu adalah anak murid kita, mm -hmm. jadi kita kena tengok latar belakang dia sendiri. Dan kenapa dia berlaku demikianlah? Uh -huh. Dan sebenarnya beberapa masalah ini unik kepada Malaysia. Yeah. Dan oleh itu hari ini satu masalah adalah ibu bapa tak ada masa nak interaksi dengan dia punya anak. Uh -huh. Kadang-kala -kadang dia ini mungkin sebulan pun tak dapat peluang nak berbincang sesuatu dengan anak. Uh -huh. Dan cara kita berinteraksi ini adalah kalau dulu Cuma kalau bapa rotan kita, kita tahulah dia itu tak puas hati dengan kita punya perangai. Yeah. Tapi hari ini kita kena cakap macam kawan, mm -hmm. kena didik mereka, mm -hmm. kena gunakan psikologi, dan kena tanya. Dan inilah yang akan menjadi kita sebagai satu masyarakat mm -hmm. yang penyayang. Oleh itu kita lihat kebanyakan masalah ini timbul, mm -hmm. Kerana dewasa yeah. Bukan kerana anak murid kita mm -hmm. Dan approach kita lain sekali mm -hmm. Begitu juga guru besar Seorang mm -hmm. pentadbir yang baik Harus dapat sokongan daripada guru-guru di sekolahnya mm -hmm. Dengan mentadbir secara lebih profesional yeah. Kita tidak boleh jadi kuku besi mm -hmm. Begitu juga guru mm -hmm. Guru kalau dia nak mentadbir dia punya anak murid mm -hmm. Tak boleh menjadi hanya pelaksana peraturan Mengikut peraturan ni saya rotan you 3 kali Murid itu akan kata Sekarang sana rotan cikgu Pernah berlaku Di Canggak Jering <laughs> ha? Dan pernah berlaku Kerana Mungkin murid itu kata Apa yang buat itu tak adil lah. uh -huh. Dan dalam perkara ini Apa yang penting sekali Approach kita ini adalah Hari ini jauh berbeza Dan murid kita ini sekarang didedahkan kepada pembangunan uh, elektronik yang begitu pesat yeah. dan mereka tahu hak mereka mm -hmm. mereka tahu apakah peraturan-peraturan yang patut seorang guru itu buat mm -hmm. oleh itulah banyak berlaku kes-kes di bakamah yeah. kadang-kadang kita melampaui mm -hmm. peraturan atau kuasa yang diberi mm -hmm. itu kita harus lihat mm -hmm. kepada hak asasi manusia ini yeah. yang penting sekali dan satu lagi kalau kita lihat setakat mana sumbangan yang telah diberikan oleh uh, kesatuan sendiri dalam membantu menangani masalah ini Sebenarnya Kesatuan telah banyak membantu mm -hmm. dan kita telah banyak membawa isu ini ke debate secara formal yeah. di luar. Mm -hmm. Kerana kita nak dapat pandangan. Memorandum kita telah sampaikan tak kurang daripada banyak memorandum dibuat bukan saja kesatuan banyak pihak. Yeah. Cuma kita nak bawa perubahan visi dan uh, dasar yang baru iaitu mm -hmm. sebagai rakan kongsi pendidikan Hmm. kita kena bawah perubahan dan sokongan ibu bapa hmm. dan masyarakat sendiri dan pihak swasta untuk membantu kita mengatasi disiplin yeah. dan pihak semua kena faham ini bukan isu guru hmm. dan ini isu masyarakat. Yeah. Oleh itu kesatuan main peranan yang penting sekali hmm. dalam memberi didikan hmm. dan dalam menyampaikan pandangan kepada kerajaan. Yeah. Uh, kalau kita tidak mem, uh, menyampaikan pandangan mm -hmm. mungkin akan yang akan terima ni pandangan daripada pihak pentadbir yeah. mungkin pandangan dia adalah lopsided tak ikut peraturan norma mm -hmm. dan selain daripada itu kita juga cuba mengadakan bengkel-bengkel di seluruh negara mm -hmm. uh, dan kita bincang dengan guru disiplin masalah mereka syarat-syarat khidmat mereka perkhidmatan mereka dan sebagainya mm -hmm. Baiklah kita juga buat ada tetamu di studio untuk terus bersama berinteraksi bersama dengan panel. Silakan jika ada di antara anda yang ingin berinteraksi bersama panel, soalan kita yang pertama. Adakah tanggungjawab memban masalah salah laku itu jatuh pada pihak sekolah membantangkan kuasa penghukuman yang diberikan oleh pihak kerajaan kepada sekolah terhad sahaja. Mm -hmm. terima kasih saudara yang bertanya. Silakan Cik Siva. Ya, hukuman atau merotan tidak membaiki disiplin. Eh? Mm -hmm. Ini yang pertama. Mm -hmm. Apa juga kuasa diberi kepada pihak sekolah tidak membaiki isu disiplin kalau murid itu akan memberontak. Dan sebenarnya kita harus panggil ibu bapa dan kita bincang bersama. Mm -hmm. Seperti yang kita berlaku. Oleh itulah kerajaan wujud PIBG. Yeah. Tapi 10% mm -hmm pun tak ibu bapa tak azir Mesyuarat agung PIBG. Oleh itu pentingnya kita lihat kalau seorang itu murid ada ada masalah disiplin, kita jumpuk ibu bapa, bincang. Macam mana kita sama-sama boleh membantu. Nah, itu cara yang baik sekali. Hanya dengan hukuman saja tak ada, tak akan mengatasi. Kita akan lihat kepada konfrontasi Ha, itu ya. yang penting sekali. Mungkin Brown nak sambung sikit. Saya nampak mungkin <coughs> langkah uh, yang dapat dimainkan oleh pihak sekolah <coughs> ya, memanggil ibu bapa macam Dr. Uh, Cik kata tadi jangan masa ada masalah dengan anak-anak aja. -anak <coughs> ha, jadi bila dipanggil demikian <coughs> saya rasa ibu bapa tidak suka. Jadi perkara baik dan buruk perlu sama dikongsikan. Yeah. Sepanjang uh, uh, penggal sekolah dari awal tahun sehingga ke akhir tahun. Mm -hmm. Dan di sini saya ingin memberi penekanan guru kelas itulah yang harus mulakan. Mereka yang paling hampir dengan anak dalam kelas itu, pelajar dalam kelas. Jadi dia perlu mm -hmm. berusaha mencari ibu bapa kepada anak-anak ini. Uh, bila ada macam uh, Buatlah senarai uh, Directory ke pelajar-pelajar dia Macam mana nak hubungi ibu bapa mm -hmm. Dan beri maklum kepada pelajar-pelajar itu -pelajar <coughs> sendiri yeah. Yang kita uh, uh, Tahu di mana dia Siapa ibu bapa mereka Saya rasa dengan demikian mm -hmm. hubungan Dapat dibina antara mm -hmm. guru dengan pelajar itu Dan rumah mm -hmm. Jadi bila ada uh, sistem macam uh, Demikian mm -hmm. saya rasa Itu akan uh, mengikatkan uh, Meningkatkan kerapan bila kita dah rapat, senang kita nak bertegur, senang kita nak menegur. Uh -huh. Jadi mudahlah kita memenangi uh -huh. uh, hati semua pihak. Uh -huh. Ya, sekolah dengan rumah dengan anak tu sendiri. Uh -huh. Jadi tidak ada pertentangan. Ni kita maklum ya pihak sekolah, maaf saya bercakap ya kadang-kala uh -huh. memaklumkan uh, kepada ibu bapa bila anak mereka uh, melakukan sesuatu yang tidak diingini. Uh -huh. Jadi kita kalau dapat berita berita macam tu yang baik kita tak kongsi yang dan tak baik baru nak cerita dengan kita mm -hmm. Kita pun mungkin sebagai ibu bapa tertekan. Yeah. Ha, jadi kita mahu sama-sama bertanggungjawab mendidik anak-anak. Jadi uh, libatkan dari peringkat awal. Mm -hmm. ha, saya rasa itu itu lebih uh, mendatangkan hasil dan kesan yang yang bagus. Ya. Yeah. Baiklah silakan soalan yang kedua jika ada daripada para penonton kita silakan. Saya Saiful Anwar Syah Bagus. Ya. Yeah. Baiklah, silakan soalan yang kedua jika ada daripada para penonton kita. Silakan. Adakah pembantu rakan sebaya ataupun PRS yang paling hampir dengan pelajar memainkan peranan yang besar dalam pembentukan disiplin pelajar? Ya. Yeah. Terima kasih saudara Saiful. Bagaimana Dr. Amir? <coughs> silakan. Uh, tentang soalan itu, <coughs> saya sangat setuju <coughs> Sebab uh, saya Katakan pada minggu lepas, satu daripada uh, faktor yang menyebabkan pelakuan salah laku ialah pengaruh rakan. Jadi dalam uh, hal ini, saya fikir rakan sebaya sangat penting dalam menarik seseorang pelajar itu supaya jauh daripada melakukan perbuatan salah laku. Mm -hmm. Jadi untuk mencapai hasrat ini... Mm -hmm. Kita ataupun seseorang pelajar itu mesti bijak. Pertama sekali, bijak memilih rakan uh -huh. di sama ada dalam sekolah ataupun luar sekolah, dan pastikan rakan yang kita pilih adalah rakan yang boleh menarik kita untuk ke jalan yang baik. Uh -huh. Itu yang pertama. Yang kedua, dari segi pemilihan rakan ini juga, uh -huh. ibu bapa perlu mengambil tahu dengan siapa anaknya berkawan, dengan siapa anaknya keluar bermain, dengan siapa anaknya bergaul uh -huh. dari masa ke masa. Tetapi seperti yang kata Cik Siva tadi, pelajar-pelajar sekarang cepat dewasa. Uh -huh. Dan mereka cepat berfikir uh -huh. pada aras yang tinggi. Dan untuk tujuan ini, pada saya, uh -huh. ibu bapa mesti bijak uh, mengesan dengan siapa anaknya uh, berkawan bukan secara am um, menyiasat mm -hmm. secara keras mm -hmm. bukan secara mengintip mm -hmm. tetapi secara bijaksana mm -hmm. maknanya kalau anak tu dah balik tanya dengan lembut ke mana dia pergi tadi mm -hmm. dengan siapa uh, apa yang dibuat maknanya dengan tidak menyinggung mm -hmm. perasaan anak yang terutama sekali yang sedang meningkat yang sedang menuju ke alam dewasa tadi mm -hmm. dan Apakah kata-kata yang perlu kita gunakan untuk anak mm -hmm. itu juga sangat penting yeah. untuk mengesan mm -hmm. rakan tadi yeah. dan dalam hal ni tuan pengkhusi dan tuan-tuan saya fikir uh, balik kepada apa yang telah kita bincangkan pada minggu lepas mm -hmm. tentang pelajar-pelajar yang lemah mm -hmm. dan untuk ini juga saya rasa rakan pembimbing rakan sebaya sangat penting terutama sekali dalam menunjuk ajar dalam melatih pelajar-pelajar yang agak lemah tadi hmm. uh, untuk dapat bersama-sama uh, memahami pelajaran, memahami keadaan di sekeliling mereka hmm. daripada pelajar-pelajar yang lebih cerdas hmm. dan pelajar-pelajar yang uh, lebih dewasa tahap pemikirannya. Yes. Sebab hmm. Dan satu lagi yang oh. kalau kita lihat dari segi pembimbing rakan sebaya, saya amat tertarik hmm. kalau kita lihat pembimbing rakan sebaya yang peringkat formal, peringkat formal di sekolah kita lihat tidak menghadapi masalah dari segi tingkah laku dan sebagainya. Soalan yang timbul di sini mungkin Prof dapat jawab dari segi pembimbing rakan sebaya yang tidak formal yang di luar ni. Yang di luar ni biasa amat mudah mempengaruhi rakan-rakan kepada perkara-perkara yang lain. Bagaimana Prof lihat perkara ini? Ya, yeah, a uh kita kalau mengatakan pelajar terutamanya pelajar sekolah menengah ya uh -huh. mereka memang berada di peringkat memerlukan rakan yeah. rakan sebaya uh -huh. jadi kita sebagai ibu bapa uh, uh, harus memahami keperluan uh -huh. itu sebab saya ada juga berinteraksi dengan ibu bapa yang tidak mahu langsung anak-anak mereka mempunyai irakan sebaya terutama uh -huh. rakan sebaya yang di luar ni uh -huh. kerana gambaran dan uh, uh, apa ni maklumat yang diperolehi oleh ibu bapa ialah yang di luar ni ramai yang yang tidak membimbing mem, mm -hmm. apa ni membawa anak-anak mereka ke arah yang baik yeah. ya jadi uh, kalau sebagai uh, uh, untuk menggalakkan uh, terutama untuk memenuhi keperluan perkembangan mm -hmm. uh, remaja itu kita haruslah uh, sebagai orang dewasa yang lebih berpengalaman daripada anak-anak muda ini mm -hmm. uh, mengetahui latar belakang Uh, uh, ber, ber, berinteraksi dengan lebih rapat dengan anak kita jika kita ibu bapa yeah. mm. mengambil tahu siapa uh, rakan rakan mm. mereka uh, kadang kadang kita dalam bersama sembang ya uh, kita mungkin dapat tahu uh, di mana anak rakan rakan itu tinggal mm. uh, jantinanya lelaki perempuannya mm. apa mereka buat jadi kalau uh, di dalam sekolah kita tidak risau sangat di luar sekolah macam mana cara nak, nak kita uh, mengawal supaya tidak uh, terjebak kepada yang tidak diingini Ialah hmm. dengan kita mengambil tahu yeah. Ada masa seboleh-bolehnya kita juga berkawan dengan kawan hmm. sebaya anak-anak itu hmm. Maksudnya kita jemput dia ke rumah contohnya yeah. Adakan masa untuk dia uh, berinteraksi dengan kita juga mm -hmm. Jadi kita berkawan juga dengan kawan sebaya anak-anak yeah, Kita ha, tahu apa yang berlaku yang pada anak-anak mereka, mereka, pada anak -anak mereka. Yeah. Baiklah selain yang terakhir silakan jika ada daripada para penonton kita Kepimpinan melalui teladan. Bagaimana contoh guru pula yang mempunyai masalah tingkah laku? Terima kasih. Silakan Encik <tuh> Sivan nampaknya. Sebenarnya <tuh> memangnya kita tidak dapat nafikan kerana kita dapati bahawa di Malaysia kita mempunyai 40% daripada perkhidmatan awam ini adalah guru lah iaitu lebih kurang 300,000 orang. Mungkin di antara ini adalah sebilangan yang kecil yang menimbulkan problem. Mm -hmm. Ini memang mana-mana kita ada. Mm -hmm. Tapi mungkin di sini apa yang penting sekali, mungkin uh, pihak murid boleh baiki cikgu itu. Yeah. Mungkin kalau perangai dia baik mm -hmm. dan sebagainya. Dan ini pernah berlaku kerana kita dan juga kita lihat bahawa Kementerian Pendidikan sendiri mengambil tindakan-tindakan yang sewajar mm -hmm. untuk membuat sesuatu, untuk membuat pemilihan. Memang kita hadapi masalah di sini. Mm -hmm. Dan apa yang perlu adalah bila berlakunya, guru besar sebagai pentadbir tahu cara memulihnya atau uh -huh. cara kita mengambil tindakan. Uh -huh. Dan tapi kita ni memangnya tak boleh kata kita anak murid kita nak ikut cikgu itu. Uh -huh. Macam kita tengok setengah filem dalam TV pun tak perlu kita ikut macam itu. Uh -huh. Jadi itu kita anggap sebagai satu benda yang biasa berlaku uh -huh. dalam dunia. Yeah. Dan kita pilih di antara baik dengan kita kita ada lihat yang baik dan buruk dan kita pilih yang baik sekali. Benda itu kita cuba baiki. Itu menjadi tanggungjawab kita bersama. Ya saudara nampaknya kita telah sampai ke penghujung rancangan dan ingin saya ucapkan ribuan terima kasih kepada panel kita yang sudi bersama kita pada pagi ini. Terima kasih juga kepada para pelajar dan juga guru-guru yang turut serta berinteraksi bersama kami pada pagi ini. Dan terima kasih kepada Dr. Amir bin Saleh, Ketua Penolong Pengarah Unit Pendidikan Bahagian Pendidikan Dasar Pendidikan Kementerian Pendidikan Malaysia. Terima kasih juga kepada Prof. Madia Dr. Rozumah binti Barudin Timbalan Dekan Fakulti Ekologi Manusia Universiti Putra Malaysia. Dan terima kasih juga kepada Encik Siva Subramaniam, Setiausaha Agung Kesatuan Perkhidmatan Perguruan Kebangsaan. Dan diharapkan perbincangan ataupun forum kita pada pagi ini akan memberikan manfaat yang terbaik khususnya pada guru-guru dan juga para pelajar pada pagi ini. Dan insyaAllah kita jumpa lagi di hari dan waktu yang lain. Saya Hasrin Katuk bagi pihak penerbit. Encik Kamsani bin Osman mengucapkan salam hormat. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.